kasarannya lagi makan dulu, oke? Yana, apa namanya? Generasi masih mau kah? Nah, hijrah juga macam. Oke, bagi aja. Yuk. Hijrah tinggal sedikit. Satu menit ya. Satu menit ya, hijrah tinggal sedikit. Hijrah aja ya. Okay. 10% ya. Yes. 10%. Satu menit ya. Oke. Kita bikin romantis. Oke, ready yuk. Orang ready semuanya? Masih semangat atau tak? Bibi bagilah cibi lagi. Ntar abis ini ada sip lain dulu ya. Masih semangat, oke koran. Oke. Tekan satu yang masih semangat. Seadanya ya, kalau gak ada nanti tekan satu. Apa? Back 1 Arasi Sarah Series, back 2 Plain, back 3 Hijrah. Back 1, back 2, back 3. 4 Jelly Series. Back 1 Sarah Series, back nomor 2 Plain, back nomor 3 Premium Hijrah Series by Arasi, back nomor 4 Jelly. Oke. 10% semuanya all. Lot to 1 juta likes. Oke, start in. Ready korang, back nomor 1, 2, 3, 4 ya. Back nomor 1, 2, 3, 4. Itu lagi flash sale. Nah. Ada lady boy, lady boy. Lady boy. Lagi suara. Abis ini langsung CB yuk. Nah. Ini last ya, kita last rolling ulang. Nah, koran siap-siap semuanya. Nah. Udah jalan yuk. Oh, udah jalan koran. Yang tanya propolis sudah tak ada propolis, sold out. Koran yang nak propolis bisa langsung ke tim kita di TikTok. Ada tim konsultan kita, ada Ciksa Lumiar, ada Lumiar Parsila, ada Ika Lumiar, Lumiar Malaysia PJ, Lumiar Norasop, Digital Lumiar, Lumiar Trusted Seller, Lumiar Mekar, Ciksa Lumiar. Korang bisa follow ke TikTok mereka. Crown Blue yang mana? Crown Blue yang mana? Mana sih Crown Blue? Ini. Out ya. Ini fans gue dari Indonesia ya. Yang bagi-bagi gift. Nah, Umul Arwa Shop, Ika Lumiar, itu. UCB Kontindon ya. Clean Simbang Kontindon, korang. Baik nomor 1 korang. Masih pengen kan bikin baby satu kota diskon buat 20%. Satu menit doang. Satu menit korang udah jalan, korang konsentrasi, fokus. Back nomor 1 tuh. Nah, itu saya pinkan, back nomor 1. Nah, yang tadi nak CB. Thank you.
Semua tangan di atas ketika shift sama. Nah, tengok warna string. Warna string yang mana? Yang ini ya? Yuk. Green. Sebagai dulu. Tengok ada bayar bertukar harga. 2, 1, dan. Nah. Oke, para semuanya. Yuk bikin baby yuk. 20%. Enggak, tadi enggak. Hah? Dijual lagi. Dijual lagi katanya. Oke, kita bagi lagi arasi ya. Ini last call ya. Dijual lagi. Lanjutnya sampai thank you Big Boss, thank you Lady Boss. Last call ya, Arasi ya. Nah, bagi 2 menit aja yuk. Nuclear racing. Kalau pink yang ini nih. Hijau lama dah tak ada, dah habis lah. Hijau udah diganti jadi skin savior. Nah. Oke, korang, sudah? Thank you so much for today, semuanya. Selamat malam. Retail CB belum, retail CB belum. Oke, last call ya buat semuanya ya. Sudah jalan yuk. Sudah jalan belum? Nih. Udah selesai? Udah selesai. Thank you so much buat semuanya. Arasi masih 1 menit lagi. Hah? 1 menit Arasi. Arasi 1 menit korang. Back 1, 2, eh back 2, 3, 4. Back 2, 3, 4, 5. Arasi. Thank you so much yang udah temenin saya live. Dari sore tadi petang sampai malam, thank you so much. Okay, thank you so much. Bye bye. Yap. Lanjut, masar. Last tudung, boleh. Hai, saya mau makan. Mungkin untuk bawal anjing. Hijrah series. Udungnya lagi tidak. Dan payment hijau ya, bro. Thank you. Dan Hijrah Beach, thank you so much.
Back 1, 2, 3 Good luck for tomorrow, Sarah. Thank you so much. Back to seat. Oh, you gotta explain some of you. Yeah, I think you have another test schedule, gak ya? Hah? Apa kita ada schedule berubah? Mana ada? I hope. Jastan perangkap. Mesti penat gila. Aku pikir memanglah penat. Memang penat. Memang penat. Penat gila, Jer. Penat. Penat. Penat gila. Penat gila. Penat gila tu maksudnya macam... Ya, apa tahu? Terlalu penat. Teruklah. Ya, kalau dah Jumaat, Sabtu, Ahad, 3 hari training berturut-turut, mati aku. Petang malam, petang malam. Apa tadi? Okay, yang ni crown blue. Yuk, sama ini aja. Dan spike. Okay. 2 minggu saja lagi. Itu pun kalau masuk final lah. Kalau tak masuk final, minggu yang habis. Kalau masuk final lah, doakan eh. Orang pun digembur. Kalau masuk final, kalau masuk final ada lagi 2 minggu. Ini dah minggu ke-7, minggu depan minggu ke-8. Lepas tu last minggu ke-9 habis. Lepas tu nak berehat seketika. Korang undi tak? Haa. Dia undi tak korang? Okay, yang ini colour crown blue. Yang ini crown blue eh. Kalau crown blue je mesti terus naik dah. Mesti terus naik. Kami always undi gebu. 2 full undi. Thank you so much. Undi gebu 3 full. Okay. Alhamdulillah. Pantas tinggi ya yang undi 3 pun. Haa, 3 pun. Thank you, Boran. Thank you so much. Lepas ni boleh rest and focus pada business. Yes. Lepas ni Ayu tolong halang I dalam buat apa-apa dah. Dan buat apa-apa aneh-aneh. Lepas ni saya fokus, saya live hari-hari. Korang akan muntah tengok muka Sarah live hari-hari. Apalah ni satu pengalaman. Pengalaman. Lepas ni fokus bisnes je, tak payah shooting. Eh tak boleh, kena. Tapi mungkin saya nak ambil Januari ke macam tu, Februari ke macam tu lah. Kenalah. Hai. Okay, yang ni tadi apa colour? Crown blue. Sekejap eh. Ini pin kan? Boleh tak pin kan plain arashi? Plain arashi. Okay, okay, tak apa. Okay. So, ini plain arashi. Kita cuba buat begini. Polis Brunda pun dah nak habis shoot dah. Sikit lagi. Happy ending. Ha? Happy ending tak? Dia ada plot twist banyak. Oh, orang harus tonton berarti. Yes, korang kena tengok korresponder sebab dia ada banyak plot twist yang korang tak sangka-sangka. Okay, yang ni dia saja meluncur. Okay, yang ini adalah colour brown blue. Lepas ni Sarah balik ke Jakarta pula. Tengok insya-Allah lah ya, insya-Allah. Boleh tak awak bayarkan flight tiket saya dengan hotel kat sana please? Ini adalah crown blue. Alah, saya nak yang tadi. Bayarkan. Okay, mana tadi? Mm-hmm.
Okay. Biru bercorak itu. Sekejap eh. Crown blue ada 11. Crown blue ada 11 saja. Yo, saya nak pergi holiday. Jom. Nak pergi holiday end of the year. Bayaran ya? Oh ya. Oh ya. Nak pergi holiday dengan dengan family. Okay, kita tengok ni ya, kalau silver stitch eh. Okay. Saya pakai silver stitch. Thank you so much. Ha? Saya nak pergi dengan family saya. Okay, yang ini silver stitch. Silver stitch pun cantik juga. Eh, cantiknya silver stitch ni. Korang. Cantik sangat. Dan payment Arashi Kranko. Thank you so much. Okay. Saya buat macam ni. Okay. Ini letak dekat belakang. Okay, tengok ni. Dah belum jadi muka lain baru saya beli, ha? Dah belum tukar jadi muka lain. Awak tukarlah jadi orang lain. Okay, tengok silver stitch ni eh. Yang ini silver stitch. Yes, kalau ni lawa tengok korang. Ah, yang ni pinless, okay. Yang ini pinless. Tengok ni. Saya tak pakai pin pun tapi tengok ni, on point. Tengok ni. Ha, tengok ni, colour silver stitch korang. Tengok saya pakai. Tak payah pakai pin, tak iron pun. Tak iron, okay. Only on point. Yay. Thank you for 1 juta. Aneh-aneh awak punya ni, permintaan. Jangan berpermintaan aneh-aneh. Saya hadiah silver stitch pada kawan yang kerja office. Suka dia. Ha. Okey, yang ini color silver stitch eh. Silver stitch pun cantik ni. Dia nampak mahal. Sekejap saya buat macam ni. Ha, macam tu tengok. Dah 1M, thank you. Okay, yang ni silver stitch. Kenapa pula? Matching baju mana betul? Yang ni pun okay juga. Sarah tak pakai pin. Lepas tu dia senang nak nak bentuk sebab dia lembut. So dekat bahagian ni kalau korang nak bulat ke, korang nak tajam pun boleh juga. Buat dia tajam. Ha, tajam. Yes, dia memang on point selalu. Oh, silver stitch. Tinggal sikit. Silver stitch tinggal sikit. Bagus untuk Arashi bidang besar. Tentang Arashi betul. Dia bidang 50. So, tadi bila Sarah buat. Bila Sarah buat tadi, Sarah pink kan, okay. Dia tak ada sebelah pendek, sebelah panjang tak ada. Dia dua-dua sama. So, nampak ni? Nak sangkut kat belakang ni pun boleh. Kalau nak bagi panjang lagi pun boleh. Okay?
hati juga sih. Sekarang tengah 10%, okay? Kulit sawo matang boleh. Sebab ini kalau face, so kulit sawo matang ke, kulit cerah ke, memang kena. Memang kena dengan korang. Silver Sage first Arashi Plain akak beli. And beranak-beranak lepas tu kali, ya. Yeah. Silver Sage, akak pakai dengan baju tak apa. Banyak boleh matching kan? Blue kehijauan. Jam 11. Okay. Nak baju tu krim ke? Ya. Korang, kalau dah tak ada siapa tengah baju ni, ingat kita nak end life lah korang. Nak tunjuk last kali nak baju eh. Yang sudah pakai ni colour khas, tapi yang tak ada lagi dah sold out. You Just Serum dah tak ada. You Just Serum tu skin savior sekarang. You Just Serum ada tapi dia tukar kepada skin savior. Eh, hey, suami apa yang tidur tadi? Ini memang tu kat Sarah. Hello. Yang ini colour Navajo. Hari tu kalau Navajo ni yang sold out paling besar tak? Kalau Navajo, kalau Malat Blue, kalau Crown Blue. Sekejap lagi saya nak end live dah. Saya tunjuk last kalau Navajo ni. Ini adalah color cream. Ini color cream. Color cream Navajo. Nampak? Nampak walaupun ada bentuk-bentuk tak iron, tapi dia still on point. Nampak tak? Walaupun dia tak iron, atas ni nampak bentuk tak iron, tapi bila Sarah letak kat kepala Sarah, oning dia on point. Nampak tu? Ini color Navajo. Ha. Siapa yang pakai color Navajo ni nampak lagi cerah korang. Yes, lawa kan. Ha, pakai macam ni saja. Pakai macam ni sahaja. Tak payah nak lilit-lilit ke apa, tak payah. Pakai macam ni saja ke depan pun dah cantik. Malam ni bibir Sarah tak merah. Ya, malam ni bibir Sarah hitam. Okay, dah ya korang. Thank you so much korang. Navajo mencerahkan kulit, betul. Saya dah beli Navajo ni, okay baik. Aneh-aneh je malam-malam ni. Semakin malas semakin aneh korang. Alah, saya tak nampak Navajo tadi saya beli pink. Ini adalah Navajo korang, cepat korang. Siapa yang nak Navajo sekarang? Siapa yang nak Navajo? Nak dekat pukul 12 lah. Last Navajo. Kalau siapa yang nak Navajo, kita buka sekarang. Kalau tak, saya nak airline. Oh, betul lah, ramai anak-anak dah masuk dah menakutkan saya. Okey lah, ayo kita beli airline lah. Thank you korang for today. Okey. Okay korang, thank you so much korang yang support Sarah. Navajo ni cream betul. Korang ada yang nak Navajo ke? Yang ini Navajo. Yang inilah Navajo color cream. Dia color cream. Dia bukan putih eh. Nak? Okay, Sarah tunggu. Rehat. Sebelum Sarah pergi rehat, ada orang nak tekan back connect untuk Navajo ya, kejap. String tu ala-ala grey ke? Betul, ni string. Ini color string.
Ini color string. Cantik kan color string. Okey, sekarang tengah 10% bawah plate Arashi. Siapa yang nak baju ni? Color nak baju ni is a must dekat dalam wardrobe korang eh. Is a must. Color yang is a must dalam wardrobe korang, color nak baju, color black, color blue, color grey, color pink. Ini memang boleh masuk dengan semua. Okey, memang boleh masuk dengan semua dan tudung ni adalah grab and go. Tak payah nak susah-susah, nak iron-iron semua tak payah. Sarah pun pakai tak iron ni. Ha, dia iron sekali saja, terus sarung. Nah, baju saya tak boleh. Tak, boleh. Ada yang kulit gelap pun pakai nah baju juga boleh. Ini bidang 50. Navajo boleh banyak banyak masuk dengan warna. Betul. Navajo ni is a must dalam korang punya wardrobe, okay? Pagi ada siapa? Navajo. Sekarang ni tengah discount eh. Tengah discount. Navajo, Selifas, kenapa Maybank tak ada ya? Sebab dah pukul 12 kot. Maybank bubuk. String tu warna apa? String warna grey. Sarah nak beritahu apa malam ni? Pengumuman apa? Aku tak tahu apa-apa pun. Kalau nak beli boleh add to cart. Boleh add to cart. Saya tak tahu apa-apa mengenai pengumuman. Apa dia? Unpaid ada 15. Korang unpaid ada 15. Entah, saya pun tak tahu. Saya tiba-tiba sampai ada pengumuman. Apa? Ini kata tadi bapak. Rahsia. Rasanya korang kena prank. Rahsia. Rendang semua apa? Saya tak tahu aku. Rendang semua dia adalah undi lah gebu. Ha, undilah gebu. Sarah nak cakap nanti. Sarah nak cakap undilah gebu. Jangan lupa. Oh, bank dah tutup sekarang. Okey. Okeylah. Jomlah kita. Jom. Okey. Okey, thank you so much korang yang dah beli. Yang beli daripada pagi tadi sampai sekarang. Thank you so much sebab support. Semoga korang murah rezeki. InsyaAllah besok ada live lagi. Tapi kita live awal lah. Live awal. So aku boleh masuk. Ha. Okay. Okay. Doakan selalu. Rezeki semuanya lancar. Okay. Okay korang. Bye. Assalamualaikum.